Assalamualaikum. Sempena pilihan raya negeri yang akan berlangsung, kita akan menjemput beberapa tetamu-tetamu yang menarik dan mempunyai bidang kepakaran dalam bidang masing-masing untuk berbincang di Rapera TV ini. Hari ini kita jemput seorang wartawan yang terkemuka. Beliau bernama Harish Deol. Beliau adalah seorang wartawan yang mempunyai lebih daripada 20 tahun dalam media dan beliau telah menang 2 kali anugerah Institut Akhbar Malaysia dan merangkul 7 anugerah Persatuan Penulis-Penulis Sukan Malaysia. Okey, Saudara Harish, memandangkan negara kita sekarang ini semua sedang berbicara berkaitan dengan pilihan raya negeri dan pandangan seolah dia menjadi pilihan raya umum pula dah. Dan Saudara Harish dah lama berkecimpung dalam bidang kewartawanan. Jadi kita nak bincang tentang peranan secara umum, bagaimanakah peranan wartawan dan kewartawanan dalam menghadapi suatu pilihan raya negeri. Sebelum itu, sebab pandangan amnya ialah semua orang akan lihat pada TikTok, semua orang akan lihat pada berita, semua orang lihat pada social media. Dan dikatakan pada pilihan umum yang lalu, TikTok mempunyai kesan yang besar. Jadi secara umum, apa pandangan Harish? Tidak dapat dinafikan bahawa pengaruh social media amat besar dalam sama ada meletakkan naratif dalam minda seseorang yang akan mengundi dan juga naratif bagi sesuatu calon yang akan bertanding. Dan ini bukan perkara yang eksklusif di Malaysia sahaja. Kita dapat lihat dalam bahasa Inggeris boleh dikatakan the rise of social media dalam pelbagai negara-negara yang mengamalkan demokrasi mahupun negara-negara yang akan mempunyai sebarang pilihan raya. Government BJP di India pun akan melaburkan banyak duit untuk kempen social media mereka untuk pilihan raya their state polls di 2024 tahun hadapan. Tapi balik kepada soalan Datuk Sri tadi berkenaan dengan the rise of social media, yang itu tidak dapat dinafikan. Dan persoalan dia ialah di manakah media tradisional. Dan sebelum kita mengupas tentang perkara tersebut, kita we have to take a step back dan tanya diri sendiri apa sebenarnya definisi media. Kerana definisi media di antara kalangan orang di luar sana berbeza. Ada setengah yang menyatakan bahawa media ni hanya mereka yang mempunyai accreditation daripada orang diberi pengiktirafan daripada agensi kerajaan yang mempunyai office yang besar dan sebagainya. Ada pula yang menyatakan bahawa media ialah mereka yang mempunyai etika kewartawanan. Ada pula yang menyatakan bahawa media semua media sama, social media media. Jadi yang pertama sekali, apakah definisi media dari dalam landscape baru ini? Okay. Saudara Harish bangkitkan satu perkara yang very interesting. Harish, you said about traditional media. Jadi kalau dilihat kepada media sekarang lah, kita bincang tentang media, maksudnya ialah apa yang memberi kesan kepada masyarakat, apa yang memberi maklumat kepada masyarakat. Satu ketika dulu kita cuma ada traditional media, media tradisi. Ia mudah saja. Bila ada pilihan raya, mereka hanya lihat kepada surat khabar-surat khabar dan mungkin dengar kepada ucapan-ucapan dan ceramah-ceramah yang dilakukan oleh calon-calon. Tetapi hari ini kita ada media tradisi dan kalau boleh saya gambarkan, can we call it social media as a modern media? TikTok dan sebagainya. Okay. Yeah. Jadi dia ada dua, tradisi dan juga social media. Soalan yang timbul sekarang ini ialah, satu ketika dulu bila kita ada media tradisi, ia lebih beretika. Ia lebih concern berkaitan dengan apa yang diucap dan sebagainya. Jadi kandungan-kandungannya walaupun boleh dikawal oleh kerajaan pada ketika itu, campur tolak dia ada, dia punya etika. Tetapi kalau lihat pada social media, zero etika. Bolehkah kita katakan sedemikian? Okay, that line is somewhat blurred. Kerana secara dasar, secara amnya orang akan menyatakan bahawa tidak mempunyai etika. Tiada etika kewartawanan. Bukan tidak mempunyai etika, maafkan saya, tetapi tidak mempunyai etika kewartawanan. So ianya berbeza dengan sebuah agensi sebagai contoh. Ataupun pertubuhan berita. Tapi pada masa yang sama, kita lihat sekarang ni ramai wartawan, termasuk saya,
berada di laman sosial media. Hmm. Dan kami menerapkan apa yang kami guna pakai di dalam agensi kami, di dalam pejabat kami. Etika yang sama kami guna pakai di laman sosial. Okay. Jadi, adakah ini bermaksud bahawa hanya kerana saya berada di laman sosial, saya dikatakan tidak beretika? Jadi, itu satu perkara yang bagus. Jadi, kita dapati bahawa di sosial media pun ada bahagian-bahagian media atau mereka yang bersikap sebagai wartawan atau pemberi berita, ada mereka bersikap etika dan ada bersikap tidak beretika. Tidak dapat dinafikan. Okey, tetapi yang mustahaknya ialah bila kita sebut etika kewartawanan, apa yang sebenarnya kita maksudkan? Sebab memahami etika kewartawanan akan membantu kita menilai kualiti berita yang disampaikan. Itu sudah tentu. So, di kalangan wartawan juga ada debat mengenai apa sebenarnya etika kewartawanan. Apa sebenarnya? And I think masalah ini kita lihat dalam industri-industri yang lain juga. Dalam undang-undang pun sama. Walaupun terdapat etika, tetapi ada yang para pengamal yang membuat perkara-perkara yang anda terfikir balik, adakah ini beretika atau tidak? Sebagai contoh. Jadi while that conversation is still being debated and still among the practitioners, tetapi kita balik kepada secara asal dasarnya etika kewartawanan, kita balik kepada janji tidak melanggar undang-undang negara. It's plain simple. Yes. Janji tidak, tak ada unsur fitnah, not defamatory, dan yang penting sekali ialah responsibility. Kerana setengah orang akan menyatakan bahawa kita perlu menulis fakta. Betul. Tetapi kalau fakta itu boleh menimbulkan kekecohan, then where do we draw the line? Jadi itu yang menarik. Lebih-lebih lagi sekarang ni, di mana kita lihat terdapat pelbagai naratif ataupun andaian yang menyatakan bahawa setengah calon agak pro untuk certain things. Okay. Dan it's a bit let's be blunt here. A lot of religious rhetoric. Okay. Okay. Dan ramai yang akan jadi upset dan sebagainya. Okay. Right. So adakah kita sepatutnya memberi mereka that stage untuk lagi mengapi-apikan orang ramai? Ya. Yeah. So jadi ini yang saya cuba rongkai di sini berkaitan dengan sebab Harish, you've been in the field for almost 2 decades, 23 tahun. Ha. Jadi mesti Cik Harish dah tengok perbandingan dahulu dan sekarang. Sudah tentu. So terutama dari segi etika yang saya masukkan di sini ialah kalau kita lihat pada social media, dan sudah tentu Harish setuju dengan saya, bila kita sebut tentang etika kewartawanan, salah satu perkara yang paling mustahak ialah kebertanggungjawaban. Sudah dan bila tentu. Kita sebut tentang kebertanggungjawaban, kita maksudkan tentang integrity of the facts. Maknanya kebenaran fakta yang disampaikan. Jadi kalau lihat pada social media, mereka yang tidak beretika, dari erti kata mereka tidaklah check the facts sebelum menyampaikan. Sekarang lumrah seperti cendawan di dalam social media. Jadi persoalan yang timbul ialah adakah mereka ini berpengaruh dalam mempengaruhi mereka pengundi-pengundi dalam mengundi. Dan dan kalau mereka berjaya, bukankah itu satu bahaya kepada negara? Okay. Itu persoalannya. Dari segi etika kewartawanan di sosial media yang tidak berasaskan pada fakta, tetapi mereka dibenarkan berada di sosial media, mereka bercakap sebagainya, dan pengaruh kepada pengundi-pengundi. Kita pergi kepada soalan pertama. Okay. Suka atau tidak, inilah yang dipanggil freedom of expression. Yes. Setiap orang mempunyai hak untuk bersuara. Yeah. Jadi apabila anda memberikan seseorang hak bersuara, anda tidak boleh menafikan sesuatu point of view. Kita ambil sebagai contoh sekarang ni, ramai orang perkatakan tentang LGBT sebagai contoh. Okay? Itu banyak diperkatakan. Tetapi apabila di mana betul atau salah, itu merupakan hak seseorang untuk berkata ya ataupun untuk menidakkan perkara tersebut. Kita lihat kepada agama. Setengah orang menyatakan bahawa ianya hak mereka untuk memperjuangkan agama. Setengah orang berpendapat bahawa cukuplah agama antara anda dengan Tuhan. Simpan di rumah. Tetapi this is what we call freedom of expression. Namun ingin saya tekankan, kita mempunyai undang-undang.
Jadi janji kita ikut dan undang-undang kita mencukupi. I mean, Datuk Seri sering kali memberitahu saya, you know, we have sufficient laws in the country. Memadai. Memadai. Jadi janji kalau kita nak bersuara, bersuara lah. Tapi kita kena prihatin dengan yang pertama sekali, undang-undang negara. Itu yang paling jelas lah. Yang itu yang penting sekali. Dan berbalik kepada soalan kedua Datuk Seri, atau pemerhatian Datuk Seri, ya, ada setengah orang yang akan berpendapat bahawa ini bahaya kerana anda memberikan mikrofon kepada sesiapa saja untuk bercakap. Dan you know, God knows what will happen. Correct. Banyak benda yang boleh diperkatakan. You know, terutamanya jika seseorang itu mempunyai pengaruh. Dan kini agak senang untuk seseorang menjadi seseorang pengaruh. Walaupun tidak mempunyai latar belakang yang sepatutnya kita merasakan bahawa inilah latar belakang seseorang untuk menjadikan dia pengaruh. Sekarang ni it's like an open season. Siapa-siapa janji you ada sejuta followers ikut di TikTok. Cukup. Itu you're there lah. So lepas tu lebih-lebih lagi dengan perkataan seperti viral, meletup, influencer. So tiba-tiba orang ramai akan menyatakan bahawa oh, mereka ni mempunyai the clout. Jadi yes, bahaya if we want to make it bahaya. Tapi kalau mereka menggunakan pengaruh mereka untuk benda baik, ianya tidak bahaya kan? So Harish bangkitkan satu fenomena yang sangat penting, yang bagus, iaitu berkaitan dengan timbulnya satu golongan namakan influencer. Jadi dalam konteks pilihan raya negeri ataupun demokrasi lebih penting, dalam konteks demokrasi, apa pandangan Haris berkaitan dengan ungkapan sedemikian? Di mana jika kita ada percambahan influencer-influencer yang not informed, influencer-influencer yang sebenarnya tidak banyak membaca, tidak banyak mengetahui dan sebagainya, mereka ini mempunyai satu peranan yang besar dalam masyarakat. Apa pandangan Haris berkaitan dengan peranan influencer dalam merosakkan demokrasi, bukan untuk mengembangkan demokrasi tetapi merosakkan demokrasi? Okay, Datuk Sri, saya just nak digress sedikit lah, tapi akan menjawab persoalan Datuk Sri dengan apa yang Datuk Sri tanya tadi. Ianya sebagai contoh senjata. Senjata boleh digunakan untuk protect yourself, tapi boleh digunakan untuk to hurt somebody else. Double-edged sword. So sama dengan perkara ini. Dan kita tidak boleh generalize di mana merasakan bahawa influencer tidak mengatakan, you know, anda mungkin akan terkejut ramai daripada mereka ada, actually ada, you know, yes, betul. Yeah, they understand the subject, they know the matter. Okay, yang tu yang pertama. Yang kedua, juga kita tidak boleh nafikan bahawa mereka kadang-kadang atau most of the time dibayar. Jadi sudah tentu mereka akan mengikut naratif orang yang membayar mereka. Orang pula akan kata, eh, media pun sama. You know, media ni bukan bayar secara terus terang, tapi dipengaruhi oleh pemilik. Dan kita ketahui, selain daripada 2213 yang masih tidak mempunyai anda bercakap dengan pemilik dia, tetapi kita tidak mempunyai political financial matter ataupun political tak ada elemen politik. Dia bebas. Jadi when that happens, so berbalik kepada that conversation that we had, so where do we stand now? Adakah influencer ni dia akan merosakkan lagi ke ataupun tidak? It really depends on how what is being said. Yang tu yang pertama. So sebab tu media sekarang ni actually mempunyai peranan yang sungguh penting untuk menunjukkan kepada orang ramai bahawa they still have a place untuk membuat check and balance. Kerana you're going to get the extreme ends. Dan ini perkara yang everyone loves talking about the states. Dia kata the US, you know, freedom of expression. Kalau anda pergi ke United States of America, tonton TV mereka, satu berita akan betul-betul left. Satu berita akan betul-betul ke kanan. Dia ambil kedudukan satu position. Mereka mengambil kedudukan. Di sini kami masih lagi adalah some form of merata-rata lah, balance, you know. Dan inilah peluang terbaik untuk media, pengamal media, rakan-rakan seperjuangan saya untuk you know, menunjukkan kepada dunia dan rakyat Malaysia bahawa kita masih mempunyai tempat di dalam perbualan, di dalam to educate the people, dan ianya melalui memberi tahu fakta dan
to be fair to all parties. So pada Harish, di social media ada influencer-influencer yang adil, dan ada influencer yang berpihak. Sebab ada influencer yang telah dibayar pun, dan ada pengamal-pengamal social media yang yang memainkan peranan yang seikhlas mungkin sebagainya. Dan akhirnya, maknanya dalam demokrasi akhirnya ini merupakan satu percambahan pendapat dan sebagainya. Dan akhirnya yang terpaksa membuat penilaian keputusan ialah rakyat itu sendiri. So you're saying that basically, as you say, it's a double-edged sword. Banyak maklumat dan maklumat mana yang benar tak benar dan sebagainya, penilaian haruslah dibuat oleh rakyat itu sendiri. Yes, dan the voters themselves. Izinkan saya mencelah, tapi saya merasakan bahawa kita tidak boleh memperlekehkan para pembaca. Yes. Kerana kalau kita lihat sekarang ni, lebih ramai orang bertanya-tanya, eh betul ke tak? Mereka mendengar, mereka melihat, tapi mereka, you know, take a step back, rata-rata lah, bukan semua, tapi rata-rata mereka, betul ke tak? Ataupun mereka akan kongsi maklumat tersebut dengan orang lain, dan mereka akan mendapat feedback. So, mereka akan periksa balik. Ada setengah yang akan hantar ke merata-rata di WhatsApp. Mereka akan forward dia kepada family group, sebagai contoh. Lepas tu, ada seorang dalam family group yang kata, eh, salah lah uncle, benda ni, you know, benda basi ataupun benda yang berlaku 10 tahun yang lalu atau not in context. So mereka akan sedar. So apa yang saya maksudkan di sini ialah there is some form of check and balance daripada para pembaca sendiri. So that is the evolution of the reading culture, the evolution of democracy in a way. Jadi dari aspek itu bermakna kewujudan social media dan juga peranan influencer itu sebenarnya lebih merancakkan demokrasi. Merancakkan, it creates juga, more excitement. Dan juga merancakkan bidang kewartawanan itu sendiri. Yes, kerana ianya, it poses a challenge. Kerana sebelum ni, seperti Datuk Sri sendiri kata awal tadi, sebelum ni, kita hanya mendengar daripada the existing platform. Saya, I grew up in the 80s, okay? Kita hanya ada RTM1, RTM2, TV3, habis. Lepas tu ada NTV7. Okay. Radio pun radio RTM lah. Radio 4 dan sebagainya. After that baru hits and all that came about. So lepas tu ada Metrovision pula, if you still remember. So you know, we had just that few. Dan kalau surat khabar pun is your traditional NST, Star, you know, then later Harian Metro dan sebagainya. Okay. So what I'm trying to say is that there was no competition. Right. Lanjutan daripada situ, Harish. Maknanya, adakah Harish mengatakan bahawa ekoran daripada social media, ekoran daripada banyaknya peluang dan ruang untuk mengembangkan maklumat, maka ianya memberi faedah kepada rakyat dan pengundi dan melonggarkan atau mengurangkan monopoli orang politik terhadap maklumat. Itu yang maksudkan. Ya, yes, actually you summed it very well. Yang tu yang pertama. Yang kedua, ianya juga merupakan satu pertandingan. Yes, okay. Healthy pertandingan. Healthy pertandingan. Dan pertandingan di mana percambahan idea. Sekarang ini, kalau dewasa ini kita lihat orang nak information tu cepat. Mereka nak cepat. Kadang-kadang cepat, tapi mereka tak check fakta. So dia keluar. So ini memberi peluang kepada wartawan-wartawan yang mengikut prinsip etika, you know, untuk menilai, untuk check balik dan sebagainya, dan mengeluarkan fakta bahawa yes, ada setengah orang yang akan menyatakan bahawa oh, damage done. So this is where we come in and we have to show the world that that is why we are relevant. It's not just about speed but about accuracy as well. Adakah ini melahirkan masyarakat yang lebih kritis? Ya, sudah tentu dia. Aren't we seeing a more critical society at this moment? Sebarang, kita ambil sebagai contoh benda yang masih fresh out of the oven, yang Datuk Sri sendiri memberi komen baru-baru ni. Menteri Besar Selangor menyatakan bahawa PJ Link, PJD Link, the PJ Dispersion Link, dia ni akan dimansuhkan. You know? Tapi hari ni dan 2213 mendapatkan komen daripada Datuk Sri. Benar. Dan terima kasih. Sama-sama. Tapi more importantly, your comments relevant kerana ia menunjukkan bahawa there was check and balance. Ada pendidikan kepada rakyat. Correct. Kerana ramai orang teruja apabila pengumuman tersebut dibuat. Lepas tu komen daripada Datuk Sri made everyone grounded. You know?
dia caretaker MB. Mana boleh beza antara caretaker dengan government, right, yang tu. Dan hari ini pula beliau seolah-olah membuat U-turn. Nyatakan bahawa okey, PJD tu mungkin boleh berjalan jika ianya mematuhi kriteria-kriteria. So jadi dia dapat rectify position dia lah. Correct. So berbalik kepada you know us, the media. Okay, orang influencer ke dan micro influencer dan sebagainya, mereka akan keluarkan kenyataan tersebut dan mewawarkan dan menyatakan bahawa oh MB terbaik, inilah MB kita, we love you, undilah dan sebagainya. Tetapi adalah tugas media untuk memastikan bahawa apa yang dikeluarkan, kenyataan yang dikeluarkan tu kita tak ikut bulat-bulat. Okay. Baik, bagaimana yang hujah yang mengatakan sedemikian? Ada hujah yang mengatakan bahawa dengan adanya terlalu banyak maklumat di sosial media, terlalu banyak influencer-influencer dan pengamal-pengamal, pendengar-pendengar pun dah meluat dah. Jadi dia macam overload. Ada kebenaran ke? Saya tidak nafikan, ya, ada setengah pihak yang mengatakan bahawa dia macam inilah. Orang kata podcast pun dah banyak. KJ dengan Syahril Hamdan dia buat podcast dia dan sebagainya. Semua ada podcast lah. Semua ada podcast. Radio pun ada banyak. Stesen, pelbagai stesen. Donat pun banyak. Karipap pun banyak. Betul? So at the end of the day, that's a good example. Betul? Ianya ikut citarasa. Betul? Betul? So sekarang ni I always say yang terbaik akan bertahan. Menonjol. Betul? Menonjol. Yang itu pertama. Dan yang kedua, at the end of the day, the pie is so big that everyone can have a fair share of the slice because it's a very evolving different demographics that we are targeting. So dia bukan macam dulu di mana satu badan ataupun satu dua organisasi dominate the sphere. Tidak lagi. Okey, apa pandangan Harish berkaitan dengan pengaruh social media hari ini? Yes. Pada PRN hari ini. Big influence, small influence, moderate influence. Kita tidak boleh nafikan. I mean, saya tidak akan duduk di sini dan menyatakan bahawa oh, you know, social media tidak. Kalau saya buat sebegitu, agak naif lah. It'd be very naive of me to say that. Yeah, social media mempunyai pengaruh yang sangat besar. Tetapi pada masa yang sama, jangan kita terlalu taksub dalam bubble kita. Kerana apa yang saya lihat sekarang ni, jika kita lihat ramai orang terperangkap di dalam balon yang dibuat oleh mereka sendiri, di mana mereka merasakan bahawa apa yang terjadi di atas, apa yang mereka baca di social media mereka, apa yang conversations, perbualan di kalangan rakan dan keluarga mereka, mereka merasakan bahawa itulah pendapat satu Malaysia. Itu silap. Okay. Jadi berbalik kepada soalan, yes, ianya influential, tetapi pada masa yang sama, to really understand what is happening, kita kena baca pelbagai untuk mendapat intipati sebenar apa sedang berlaku di bawah, on the ground. Okay. Saya Harish telah berikan satu kupasan yang menyeluruh dan positif berkaitan dengan peranan social media dan influencer di Malaysia berkaitan dengan demokrasi dan sebagainya. Dan mungkin Harish ada kata-kata akhir yang nak disampaikan kepada penonton. Yang penting sekali kita selalu fact check, ya. Walaupun ya, there's information overload, tapi treat it as an educational process. And yeah, okay. Have fun reading. Alright. Saya ucapkan terima kasih, Harish. Sama-sama. Datang ke Rapi Radio kerana you know menjemput saya ke sini.